Animales mascotas. Pet animals. Pet animals. Pet animals. Pet animals. Hurón. Ferret. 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 Canario. Canary. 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 Ratón. Mouse. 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 Periquito. Budgie. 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 Perro. Dog. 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 Mono. Monkey. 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 Serpiente. Snake. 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 Tarántula. Tarantula. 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 Perro salchicha. Dachshund. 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 Caracol. Snail. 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 Cachorro. Puppy. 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 Peces tropicales. Tropical fish. Tropical fish. Tropical fish. Tropical fish. Pez dorado. Goldfish. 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 Rana. Frog. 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 Hamster. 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 Perico. Budgerigar. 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 Pony. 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 Cobaya o cuy. Guinea pig. Guinea pig. Guinea pig. Guinea pig. Perro bulldog. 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 Loro. Parrot. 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 Pez. Fish. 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 Gato. Cat. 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 Cotorra. Parakeet. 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 Pájaro. Bird. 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 Sapo. Toad. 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 Caballo.
Horse. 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 Rata. Rat. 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 Tortuga. Tortoise. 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 Gatito. Kitten. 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 Conejo. Rabbit. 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 Erizo. Hedgehog. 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 Hedgehog.